Good night. Good night. Bina sawa ni kang yang hore nang iting am tau. Bina lasar ya nang video yang ning lebih yang yang cukup tu bro. Nah, bohan mak tu dah abem bis tu bro bro kita macam ni. Kau mau nak kerum sari? Ah, bagi tu aina. Nok sini nampak kita blog sini kemain tu bukan aye kan dah. Macam lagi memang dah semua nak live performa macam semua lagi fencing dah. Request tha tha lagi kau hai fencing kau di sana kau macam dah. Aiy, sama siapa boleh ba? Aiy, jadi semua aku yang nak ngauzer ba. Ini mana aye tayar dah. Aiyu na eman itu, engono tu tau biar podo. Aiyu, aini nervous sakit bagi wah. Kau tak nampung kan dia tu mah, ngang agai ntar agai lagi, lagi itu. Aini mah video sih hek mang ke mang ke tau. Aini memory oh ini bantu taka taka. YouTube sih dah thamhoge na tau kene. Ado, mengi kena tu mengi si video na. Kena dia user eh, 1K subscriber dia user eh. Ado, hena support tau biro, like tau biro, subscribe tau biro. Bina sahur ni kangen orang yang itu. Yang tahu yang waris habis. Bye.